Alright guys, ini adalah pemenang-pemenang giveaway 500 diamond kita untuk daily video kita ataupun untuk video setiap hari kita. So, kalau korang tak nak melepas giveaway ni, apa yang korang kena buat? Simple saja, pastikan korang subscribe, turn on notification dan juga komen disertakan dengan ID, IGN dan juga korang punya Instagram. Kerana kita akan pilih pemenang ataupun kita akan DM pemenang dekat Instagram. Eh, jangan terlepas guys eh. Saksikan video kokang setiap hari untuk korang. Untuk kekat momen. What's up momen? Lama sudah tak buka app-app ni, apa baru-baru ni ah? Tangan dia serigala anjir. Itu skin baru ke bang? Saya tak tahu momen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 item ada ni. Kita akan pergi kepada Rampage guys ya. Kita tengok apa ada dekat Rampage ni mami. Okay, Rampage for sign in. Apa benda ni bang? Okay, kita sign in dulu tengok apa kita dapat. Ui, dapat apa ni? Apa nombor ni? Boot token. I see mami. Thank you for your help. Please accept this gift as a token appreciation. Sign in for 7 days. Okay, baik. Okay, Rampage mode ni apa pula? Yo, ada CD-CD pula. Purchase. Boleh beli. Bapak jauhnya kita bawa kita. So, login reward. Not claim yet. Akan dapat backpack. Alamak guys, mantap ini backpacknya warna biru geng. Okay, something unique lah. Something unique lainan. Okay, Rampage identity. What is this? Like, oh yeah, apa sudah jadi? Okay, gender eh. Kita set gender dulu guys eh. Tak sama lah geng. Spek mata dah sama dah. Muka tak sama sebab dia misai dengan janggut dicukur. Ni jenis bangsa tak ada misai janggut ni. Okay, next. Rampage Hyperbook. Ni kitab apa pula ni? Oh, backpack. Tapi dia ada warna merah tadi. Oh, oi. Oh, backpack dia tukar-tukar warna je. Adap, bom. Bom dia gempak bang. Okay, ni mantap. Ini dia punya ni loot box. Ice. Adakah ice akan bertukar warna tuan-tuan dan perempuan? Yes. Mantap sekali. Tukar-tukar warna. Weapon-weapon tukar warna. Tukar warna. Tukar warna please. Wah gila lah. Ni weapon-weapon ni. Wih, ada weapon eh. Apa ni? Fire red. Apa nama weapon ni? Kok enggak dia beritahu anjir. Tapi sebelum kita nak spin-spin, tengok dulu tepi sana tu. Eh, salah. Tengok sana tu. Nampak? Nampak? Nampak tu. Tu. Ah, top up diamond kat Eco Store. Anjir, ada promosi murah-murah. Okay, kita beli. Baik. Dapat semua ke? 100 je harga dia untuk semua. Serius lah? Serius lah, brother. Are you kidding me, my man? Oh, dia dekat lab sekarang eh. Oh, macam tu eh. Hyperbook. Oh, Rampage book. Rampage Hyperbook. Bapak banyak book-book dia. Okay. Kita tengok apa ada. Unlock. Tap here to claim the reward. Okay, unlock. Wah, dapat backpack. Mantap, mami. Okay, backpack kita dapat. So, nak beli nak yang ni macam mana pula? Kena beli buku lagi. Tadi buku boleh beli satu je. Oh, ni unlock. Unlock. Rampage Hyperboot Token. Oh, ini konsep. Upgrade weapon tu eh. Aduh, berapa banyak kita nak kena beli ni bang? 25. Yang ni kena. Tak bagi tahu. Yang ni, oh boleh spin. Yang ni boleh spin. Kita kasih spin. Yang tanda soal tadi. Spin tak dapat apa anjur. Okay, so sekarang ni benda ni boleh beli dekat shop. Nama dia Rampage Hyperbook Token. Jom kita tengok. Ha, kat sini dia geng. Dia dekat sini tempat dia eh. Jom kita beli eh. Kalau kita beli ni random eh. Bismillah kita try. Tak tahu betul ke tidak kita perlukan sebanyak ni. Okay, ada 7. Mantap. Ada 10 dan 7. Ui, anak Grena in the house mami. What is going on? Okay, tak ada. Oh, ada 9. Alamak guys. Alhamdulillah. Ada 9 lagi. 6.
Ada 10. Wih, baik ya. Ha, ni tak ada apa. Ha, ada 8 tadi. Terlepas pandang. Ni semua 5, 6, 5. Apa, mantap. 7, 10, 9. Apa? Anak Garena teruk kita hari ni, guys. 10 dapat lagi. 9. Mantap. 7. Okey, boleh. 9, 10 kan. Banyaknya kita dapat 10, 8. Uyo, masuk bang. Gatal hidung terus eh. Baik bang. Baiklah. Okey dah, tu je. Baik. Okey. So, kita ada 500 geng. Kita dapat 500 dan lepas 4000 lebih diamond kita spend tadi ya. Okey, untuk dapatkan bom eh. Ini pastinya untuk dapatkan bom ni. Tengok bom dia. Sa, keluar kepala wolf geng. Okey, kita dapat modop. Gempak jap, gempak jap, gempak jap. Okey, next. Yang ni perlukan 25. Okey, kita dah ada ni loot box kan. Okey, mantap. Auto pakai. Sedap ni bang. Sedapnya dapat warna-warni. Okey, next. Ice. Ini yang kita mahukan guys. Ice-nya tengok pakai warna geng. Gatal dia dong. Gatal lagi. Sedapnya. Enak dimakan bagi. Ui, gempak lah ais macam ni. Mesti orang pening kan. Tadi ais warna biru, lepas tu tiba-tiba warna merah pula. Dia tengok, eh ada enemy lain lah, ada orang lain lah. Haa, macam tu lah. Okay, seterusnya apa ni? Katana. Okay, unlock. Buka je bang, semua bang. Apa ada? Hei, katana indah harus memeh. Uyo, full set kita dapatkan semua ni kan. Unlock lagi. Apakah ini memeh? Thompson tu lah. Weapon Thompson. Boy, macam mana? Thompson ni pun tukar-tukar warna lah bang. Baik lah bang. Apa lagi? Ni, emote. Alah, tak cukup bang. Aduh, tak cukup lah kita punya ni. Apa? Wih, dapat lah. Wih, ngam-ngam jur. Ngam-ngam guys. Tak ada lebih, tak ada kurang. Dapat emote dia. Alamak guys. Okay, yang nombor 8 ni apa cerita? Kita ada 6 remaining spin guys. Okay, kita tengok boleh dapat ke tak. Apa yang, tapi bentuk benda apa masalahnya ni? Bentuk macam bentuk ice ke kepala? Macam ice ah. 5 token have been returned to you. What do you mean? Apa hal? Fail to unlock the secret page. What is going on with you, macam? Hey! Five token. What is happening? Alamak! Ada satu je lagi, bang. Eh, tambah. Apa fikir? You mau mati kah? Okay, last guy. Last guy. Let's go. Let's go. Last, last. Dapat! Uyo, last, last. Uyo, ni tukar warna macam tu, bang. Apa? Okey, ini terang. Ini tukar warna jadi gelap. Pah! Uyo, badal dia tukar-tukar warna juga, anjar. Dah, anjar. Uyo, mana nak dapat? Eh, ini apa ni? Ini apa pula ni? Oh, yang ni nak kena tu eh. Oh, yang ni kena explore. Okey, kita kena main game lagi. Tapi dapat bandar kakak. Kau pencerita ni tandui eh. Saya mau ini jantan. Oh, ni mungkin dia tak unlock lagi kot. 7 hari lagi rasanya baru kita boleh dapat bundle. Okay, tak apa, tak apa. Bundle nanti sembang tak apa. Sekarang kita settle ini barang dulu, mamek. Okay, yang pertama tadi kita dapat SMG. Thompson, guys, eh. Yap. Okay, yang kita ada ni fire rate. Rate of fire. Yang ni rate of fire, armor penetration, accuracy. Ini magazine tolak. So, which is very good lah. Ni asal tak ada attribution pada warna purple. Ini ada pula. So rasanya macam okey je ni. Ada bulan. Okey lah. Yang ni grenade dinosaur. Yang ini grenade baru dengan. Ambil ke keluar kepala singa anjur. Okey, next. Okey, ni ice. Ice dulu. Ice game-game. So yang ini bertukar warna biru jadi merah. Okey, yang ini bertukar warna purple jadi dark blue eh. Kan, kita pakai yang ni yang nampak gempak sikit macam. Okey, kita dah pakai macam tu je nak pakai punya. Okey, ni loot box. Okey, tukar-tukar warna parachute tak ada eh. Ingatkan ada parachute. emote baru. Okey, emote baru geng. Hey, ada benda kakak lah. Bila masa kita dapat? Goyang sikit. Eh, bahaya.
Okey, baik. Kita dah dapat. Uyo, ada muka sekali mata tu macam-macam. Fashion. Alamak, look at that bang. Apa gila, complete set anjir. Baik bang. Alamak, barang baru. Nantikan di video seterusnya. See you guys. Bye.